Berpaksa inilah akibatnya bergantung kepada pekerja asing Nampaknya kes syarikat Malaysia dikenakan tindakan oleh Jabatan Kastam dan Perlindungan Sempadan CBP. Amerika Syarikat berhubung dakwaan amalan buruh paksa berulang lagi. Januari lalu CBP Amerika Syarikat mengeluarkan notis penemuan dan perintah tahan pelepasan WRO terhadap beberapa syarikat tempatan dan menyita semua produk kelapa sawit keluaran Sime Dabi Plantation Berhad serta anak syarikatnya di Amerika Syarikat. Pada Oktober tahun lalu sarung tangan pakai buang yang dihasilkan oleh anak syarikat milik penuh Supermax Corporation Berhad, Maxter Glove Manufacturing Sdn Berhad, Maxwell Glove Manufacturing, Berhad dan Supermax Glove Manufacturing ditahan daripada memasuki semua pelabuhan masuk Amerika Syarikat atas dakwaan yang sama. Sebelum itu pada Mei tahun lalu, Amerika Syarikat merampas 4.68 juta sarung tangan getah yang bernilai 690 ribu dolar Amerika bersamaan 2.84 juta ringgit yang dikeluarkan oleh anak syarikat Top Glove Corporation Berhad berikutan maklumat bahawa ia dikeluarkan menggunakan buruh paksa. Dakwaan wujudnya amalan buruh paksa amat memalukan negara. Menteri Buruh Datuk Seri S. Saravanan dan Menteri Perusahaan Peradangan dan Komoditi KPPK seolah-olah sekadar berdehem sahaja kepada syarikat gergasi yang didakwa mengamalkan buruh paksa itu. Beliau menyatakan akan bertemu dengan semua syarikat yang dikenakan sitaan CBP Amerika Syarikat. Lepas itu, salahkan pihak lain. Begitu juga Datuk Zuraida Kamarudin yang menyifatkan tindakan Amerika Syarikat ke atas Sime Dhabi Plantation adalah terburu-buru dan tidak berasas. Mengulas mengenainya Setiausaha Agung Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia Malaysia MTUC Kamarul Baharin Mansur mendesak kerajaan mengambil langkah proaktif bagi menangani isu buruh paksa yang mencemarkan imej Malaysia di peringkat antarabangsa. Beliau gusar terhadap laporan buruh paksa yang berlaku di negara ini yang boleh mendatangkan keburukan kepada penjualan hasil keluaran Malaysia terutamanya pengeluaran minyak sawit dan produk sarung tangan. Katanya sebarang langkah untuk menyiasat mana-mana syarikat selepas laporan buruk paksa dilaporkan dan sekatan barangan ke atas produk negara ini sudah terlewat kerana penutupan kilang dan pemberhentian pekerja boleh berlaku sebagai akibat daripada tindakan negara pengimport. Adalah malang bagi pekerja yang diberhentikan selepas syarikat ditutup akibat sekatan barangan. Kerajaan perlu melakukan langkah drastik dengan mendakwa syarikat dan memenjarakan pengarah syarikat atas kesalahan buruh paksa. MTUC juga mencarangkan agar penambahan pegawai di Kementerian Sumber Manusia bagi membuat lawatan dan pemeriksaan secara berkala. Indikator buruk paksa ini memerlukan pegawai kementerian itu untuk sentiasa memeriksa dan menyiasat tempat pekerja asing kegagalan membuat pemeriksaan secara berkala adalah faktor utama yang menyebabkan aktiviti itu berpaksa berlaku. Dimaklumkan bahawa kekuatan pegawai sekarang adalah 400 orang bagi membuat pelbagai tugasan. Jadi adalah mustahil untuk pegawai memeriksa setiap syarikat yang menggaji pekerja asing. Jika dibuat secara rutin, maka pemeriksaan berkemungkinan hanya dilakukan setiap dua tahun, katanya dalam satu kenyataan seperti di petik utusan online. Justru Kamarul Baharin menggesa kerajaan memperkasakan kesatuan sekerja dengan mewajibkan setiap syarikat mempunyai kesatuan seumpamanya. Ini kerana menurut beliau, kebanyakan syarikat yang dilaporkan melakukan aktiviti berpaksa terdiri daripada mereka yang tidak mempunyai kesatuan sekerja. Dasar mewajibkan syarikat mewujudkan kesatuan sekerja akan membantu kerajaan dalam menyelesaikan isu buruh paksa. Kesatuan sekerja boleh menjadi mata mata kepada kerajaan dengan melakukan pemeriksaan kendiri terhadap syarikat. Dasar ini selaras dengan ratifikasi kerajaan pada Convention 98 atau C98, pertubuhan buruh antarabangsa iaitu hak untuk mengorganisasi dan perjanjian bersama. MTUC sudah mengambil langkah proaktif dengan mengadakan perbincangan dengan kedutaan Amerika Syarikat bagi mendapatkan pandangan dan nasihat berkaitan buruh paksa. Dalam satu kunjungan pegawai MTUC bagi menyatakan pendirian, kami menentang aktiviti buruh paksa. Dalam kunjungan tersebut MTUC memaklumkan kepada kedutaan bahawa MTUC perlu dilibatkan di dalam sebarang siasatan berkenaan buruh paksa di Malaysia. Keterlibatan MTUC dalam isu buruh paksa bagi menjamin kesejahteraan pekerja-pekerja asing dan menjaga kepentingan pekerja secara keseluruhannya jelasnya. Pada 21 Mac 2022 lalu Kerajaan Malaysia telah mendepositkan instrumen ratifikasi di Protocol of 2014 to the Forced Labour Convention 1930 iaitu Protokol 2014 kepada Konvensyen Buruh Paksa 1930 dengan ratifikasi itu Malaysia menjadi negara ke-58 di dunia dan negara anggota ASEAN kedua yang mengesahkan protokol berkenaan secara tidak langsung Malaysia memperbaharui komitmennya untuk memerangi buruh paksa dalam semua bentuknya termasuk pemerdagangan manusia untuk rekod syarikat yang telah dikenakan tindakan oleh CBB itu terkenal sebagai majikan yang lebih mengutamakan pengambilan pekerja asing dan bukan pekerja tempatan pekerja asing dilindungi Akta Kerja 1955 namun dakwaan mereka dilayan seperti buruh paksa tetap juga berlaku jika mereka bersuara dengan pantas mereka akan dibuang kerja Justru kesatuan sekerja mungkin berkesan hanya jika syarikat mengambil pekerja tempatan. Inilah yang harus diteliti oleh penggubal dasar sumber manusia di negara ini. Jika dihentikan pengambilan pekerja asing secara besar-besaran seperti yang berlaku sekarang, kita tidak akan mendengar lagi isu buruh paksa. Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Mula bicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. channel moving forward sharing a new experience